Okay ya. Alright, sekarang kita nak masukkan cara masukkan blok dalam dalam layout. Okay, sekarang macam mana nak buat? Awak perlu buka awak punya layout awak. Okay. Tengok. Okay. Tengok berapa banyak blok eh. Okay, blok. Okay. Blok yang kita buat tadi. Blok isometric. Okay, cuba tengok eh. Kat sini. Pastikan awak save. Banyak sangat blok juga buat eh. Blok isometric satu. Pastikan bila awak buka kat sini pun dia ada blok isometric 1. Okey. Blok isometric 1 dah ada sini. Okey, kita pergi ke layout. Okey, layout. Oh, ni Amari Bujang dah siap. Amari Bujang dah siap. Okey. Saya tutup Amari Bujang ni. Kita yeskanlah. Okey. Kita tengok drawing yang mari cikgu yang tadi dah yang paling baru ni. Ni kita save dulu. Kita namakan almari almari aku, ha? Almari aku ha. Okey, kita buka yang almari aku ni. Okey guys, buka ni awak pergi ke layout. Awak tekan modify, modify ambil high quality, lepas tu ambil full blade A3 297 420, ambil portrait, yang penting scale ni ambil 1 ni sebuah 1, lepas tu tekan ok. Ni kalau cikgu buat dalam portrait lah. Ok, langkah pertama awak right click ni, apa left click ni, lepas tu awak delete gambar ni, tak mau. Okey, langkah seterusnya ialah okey, awak ambil ni. Tengok ah. Kena awak ni ambil ni, tekan ni. Dia akan terus drag awak ke sini. Jadi awak kena bagi masuk cun-cun dalam ni. Kalau tak cun sangat, awak ambil move, awak tekan ni, lepas tu awak bagilah masuk cun-cun. Ok, kalau tak cun punya pasal tak cun, awak tak tahu, bagi masuk cun-cun lah. Cikgu try buat lah, bagi masuk cun-cun macam ni, dia akan masuk cantik lah. Tengok, lukisan isometric komputer kan, kita dah buat lagi. Ok, langkah seterusnya awak pergi ke layout ni, layout atas ni. Awak pergi ke sini, ada anak panah, ada arrow kecil ni. Awak ambil third angle, lepas tu awak ambil yang ni kuning yang hujung ni, dua-dua hujung. Awak tekan ok. Lepas tu kita nak buat, kita ambil base from model space atas ni. Ok, sekarang ni gambar tak apa-apa ni, awak cari isometric awak mana. Kita nak ambil mana satu isometric. Macam ni kah? Kalau kita ambil so E macam ni, kalau ME macam ni. Ok, ME kita ubah dia punya skala 1:10. Ok, kita ambil hidden line, kita letak sini. Ok, lepas tu kita tekan exit. Kemudian kita tekan enter. So kita dapat lah dia punya gambar kita macam ni. Adakah gambar kita macam ni? Okey. Kalau tersilap, ni terbalik ni. Ni terbalik, kita buat lain. Kita tak mahu yang terbalik ni. Jadi kita gilip balik, kita padam balik. Okey, kita pergi balik ke layout ni.
macam tadi juga, pastikan third angle. Okey, lepas tu kita ambil base form model space. Okey, kita ambil back ke. Eh, sebab memang tak nampak. Ni, kita ambil sini. Dulu banyak. Back. Ambil lah arah pun pun. Ambil satu ni sebab apa-apa. Tu sebab 10. Okay. Letak dah sini. Ni isometrik juga. Kan? Macam ni. Lepas tu pilih visible. Lepas tu tekan exit. Lepas tu tekan enter. Jadi kita dapat lah gambar amari kita. Amari kita buat ni macam ni. So kalau nak pergi, nak gerakkan dia, awak move je lah. Okay, move kan. Okay, bebas untuk move. Okay, kalau korang nak edit, awak tekan dua kali. Awak boleh tengok kat sini ada 1 dan 10 kan, semua ni. Tu dekat ok. Kalau puas hati, okay, kita nampak lah kita punya isometric kita ni. Jadi dia akan mengikut nisbah 1, nisbah 10 dalam komputer. Apa yang dipaparkan kat sini ialah 1 nisbah 10. Okey. Okay, selepas awak dah siap benda ni. Okey, kita pergi dekat sini. Kita pergi kat print. Dan kita tekan OK. Lepas tu masukkan ke dalam awak punya folder. Awak buat folder awak. Buat nama awak. Buat nama macam Encik. Sini. Encik Hassan. Dalam folder ni. Awak letak ISO. ISO tu awak save. Save dalam folder. Jadi awak dah ada dah lukisan isometrik awak macam ni dalam folder. Okey, dia masuk dalam folder awak dah. Jadi lukisan yang dah siap ni awak tekan save. Okey, awak savekan dia. Awak save masuk dalam folder awak. Save as folder yang kita ambil tadi. Encik Aisan ni. Lepas tu save. Save dalam tu. Jadi kita dah ada lukisan isometrik. Macam tu ya. Okey, terima kasih. Daun keladi.